Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana telah memberi kita kesihatan berupa nikmat sihat wal afiah sehingga kita dapat mengikuti kelas dalam keadaan sihat wal afiat, dan kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita semua dijauhkan dari COVID-19. Amin Allahumma amin. Sebelum kita mula kelas ini, marilah kita sama-sama membaca Suratul Fatihah dan membaca doa belajar. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyyatihi ajma'in. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين. اللهم افتح علينا حكمتك وانصر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amin ya rabbal alamin. Okey tuan-tuan, puan-puan, kita mula kelas pada hari ini, iaitu hukum non mati ataupun tanwin. Hukum non mati ataupun tanwin, yang mana kita belajar sebelumnya hukum non mati ataupun tanwin itu ada 5. Yang pertama ialah izhar halqi. Saya ulang sekali lagi, yang pertama adalah izhar halqi. Izhar halqi maksudnya jelas dan terang. Hurufnya ada 6, yang mana 6 huruf ini berasal daripada halqum. Itu kenapa disebut dengan izhar halqi, kerana hurufnya berasal daripada halqum, iaitu hamzah, ha, ha, kha, ain, ghin. Bila ada nun mati atau tanwin bertemu dengan huruf izhar halqi, maka dibaca jelas. Jelas itu apa? Tidak dengung. Contoh, min khalaq narun hamiyah. Itu contoh izhar halqi. Okey, yang kedua adalah idgham ma'al ghunnah. Idgham ma'al ghunnah. Idgham maksudnya adalah masuk, ma'al bersama ataupun dengan, ghunnah dengung. Jadi masuk dengan dengung ataupun memasukkan dan dengung. Hurufnya ada 4. Ya, waw, mim, nun, ataupun disebut yaumin ataupun yanmu. Dengung dia 2 harakat. Contoh, ayyatiyani. Ayyatiyani. Yang ketiga, yang contoh seterusnya, yauma izi wahiyah. Yauma izi wahiyah. Okey tuan-tuan, itu yang kita dah belajar minggu lepas, 2 minggu lepas. Dan sekarang untuk seri ketiga kita masuk idgham. Idgham apa puan-puan? Idgham bila ghunnah.
Kalau sebelumnya kita idgham bi gunnah ataupun idgham ma'al gunnah, untuk kali ini adalah idgham bila gunnah. Apa itu idgham bila gunnah? Kita ambil satu-satu. Idgham. Apa maksud idgham? Puan-puan, apa maksud idgham? Sila komen apa idgham, jangan salah. Kita dah banyak. Idgham apa? Bila apa? Gunnah apa? Siapa yang tahu, sila komen. Idgham apa? Bila apa? Gunnah apa? Lepas tu, cara bacanya ialah tidak dengung. Cara bacanya tidak dengung. Hurufnya ada dua, lam dengan ra. Hurufnya ada dua, lam dengan ra. Okey. Jadi, sekali lagi saya tanya, apa maksud idgham bila gunnah? Idgham maksudnya apa? Bila apa? Gunnah apa? Silakan tuan-tuan dan puan-puan komen dan jawab dalam komen sebelum kita teruskan. Okey. Jadi idgham bila gunnah. Saya jawab, idgham itu adalah masuk. Sekali lagi saya ulang, idgham itu adalah masuk. Ni ada. Puan Humairah Aziz. Idgham masuk bila tanpa gunnah dengung. Okey, mantap. Mantap betul. Jawapannya betul. Tahniah kepada Puan Humairah Aziz. Mantap. Jawapannya ialah idgham masuk bila itu tanpa gunnah adalah dengung. Jadi idgham bila gunnah masuk tanpa dengung. Dalam arti lain, kita masuk tetapi tidak boleh ditahan. Jadi beza idgham bi gunnah dengan idgham bila gunnah. Kalau bi gunnah masuk ditahan. Kalau bila gunnah masuk tanpa ditahan ataupun tanpa dengung. Okey, huruf dia ada dua, lam dengan ra. Sekali lagi, hurufnya ada dua, lam dan ra. Okey, sebelum kita masuk kepada contoh, saya nak tanya. Lam dan ra. Lam, siapa yang tahu makhraj lam dekat mana? Dan ra juga makhrajnya kat mana? Siapa di antara tuan-tuan dan puan-puan yang tahu makhraj lam dan makhraj ra? Sila komen. Dekat ruang komen, sila komen apa maksud, di mana makhraj huruf lam dan di mana makhraj huruf ra. Sambil itu kita tengok dekat diagram. Kerana kelebihan mengaji bersama Alwan, kita ada diagram yang sudah kita sediakan. Jadi kalau ada apa, kita boleh rujuk terus kepada diagram. So, kita rujuk kepada diagram. Ni ada diagram dia. Kita tengok makhrajul huruf. Okey, makhrajul huruf ni ada lam dengan ra. Yang mana lam ni termasuk al-lisan. Al-lisan lam termasuk al-lisan. Al-lisan itu apa? Lisanun, lidah. Kalau dulu zaman-zaman kita sekolah kan ada ra'sun, kepala, sa'run, rambut, uzunun, telinga, anfun, hidung, sinun, gigi, lisanun, lidah. Kat sini masuk lisan, al-lisan. Jadi lam dengan ra, huruf yang berasal daripada lisan. Jadi lidah kita angkat naik ke langit-langit bahagian depan. Lam, tapi lidah tidak sampai menyentuh gigi depan. Bukan lam tapi agak ke belakang sikit. Lam dengan ra. Lam dengan
ra. Inilah yang disebut dengan idgham bila huna. Hurufnya berasal dari ada lam dan ra. Okey, lam dan ra. Jadi tadi kita masuk huruf idgham bila huna ada dua lam dan ra. Sekali lagi saya ulang. Idgham bila huna hurufnya ada dua lam dan ra. Masuk idgham bila huna masuk tanpa dengung. Cara bacaannya tidak dengung. Contoh kat sini kita bagi contoh. Yang pertama, nun mati bertemu dengan lam. Nun mati bertemu dengan lam. Seharusnya faman lam yajid. Faman lam yajid. Nun mati bertemu dengan lam. Jadi daripada ma masuk kepada lam, so nun mati hilang. Jadi baca dia famal. Bukan faman, tapi famal lam yajid. Kalau dibaca dengung jadi famal lam yajid. Salah. Tapi yang betul tak ada dengung. Famal lam yajid. Jadi famal lam yajid. Biasa. Famal lam yajid. Bukan famal lam yajid. Salah. Sebab itu dengung. Sedangkan ini tidak ada dengung. Jadi famal lam yajid. Bukan faman. Kalau faman salah. Tapi yang betul famal lam yajid. Saya baca, kemudian tuan-tuan di rumah ikut baca. Saya baca dulu. Famal lam yajid. Famal lam yajid. Silakan tuan-tuan di rumah baca sendiri. Alhamdulillah. Mantap. Bacaan tuan-tuan bagus. Saya yakin walaupun saya tak boleh dengar, tapi tuan-tuan boleh mengikuti dan baca dengan bacaan yang sangat bagus. Alhamdulillah. Saya ulang sekali lagi. Famal lam yajid. Dekat sini dekat man ni. Bukan famal ataupun faman, tapi famal lam yajid. Lam yajid. Yajid. Dekat yajid ini juga ada hukum. Hukum apa yajid? Jid. Dal ini termasuk huruf qalqalah. Dan qalqalah ada 3. Yang ini disebut dengan qalqalah sughra. Saya ulang sekali lagi. Disebut dengan qalqalah sughra. Jadi qalqalah ada 3. Qalqalah sughra, qalqalah kubra dan qalqalah akbar. Tapi ini kalau ikutkan qalqalah sughra, faman lam yajid faman lam yajid fasiyamu. Tapi karena di sini berhenti, maka jadilah qalqalah kubra. Karena qalqalah kubra itu terjadi apabila waqaf ataupun berhenti. Tapi kalau bersambung jadi qalqalah sughra. Okey, itu contoh yang pertama. Contoh yang kedua, Raufun Rahim. Raufun. Fun ini ada tanwin ataupun baris 2 bertemu dengan ra. Bunyi asal dia Raufun Rahim. Saya ulang. Raufun Rahim. Tetapi dikarenakan ada tanwin bertemu dengan ra, maka dibaca masuk jadi fun jadi fur, tetapi tidak boleh ditahan. Saya baca Raufur Rahim. Sekali lagi. Raufur Rahim. Seharusnya kan Raufur Rahim. Salah kalau dengung itu. Raufur Rahim. Salah. Ataupun Raufun Rahim. Salah. Yang betul Raufur Rahim. Fur Rahim. Saya baca, kemudian tuan-tuan dekat rumah ikut Bismillahirrahmanirrahim. Raufur Rahim. Silakan puan-puan baca.
Ya tuan-tuan, betul. Betul dan mantap. Mantap betul. Mantul. Raufur Rahim. Jadi dekat sini masuk tanpa dengung. Sekali lagi tuan-tuan, puan-puan, saya ulang. Sebelum itu saya nak tanya, apakah suara saya jelas dan clear? Gambar clear, suara jelas. Kalau gambar dia clear, suara jelas, sila komen jelas ataupun clear. Sebab saya rasa clear tapi tak tahu. Kadang-kadang masalah signal. Okey, sebelum itu saya ulang sekali lagi. Idgham bila gunnah. Idgham itu idgham masuk bila itu tanpa gunnah dengung. Jadi masuk tanpa dengung. Huruf dia ada dua, lam dengan ra. Sekali lagi saya ulang, lam dengan ra. Cara bacaan tidak dengung. Tidak dengung dan tidak jelas, tapi masuk dulu. Contoh nun mati bertemu dengan lam, famal lam yajid. Famal lam yajid. Contoh tanwin bertemu dengan ra, raufur rahim. Saya ulang, raufur rahim. Okey, rau ini disebut dengan mad badal, yakni hamzah bertemu dengan huruf mad panjang 2 harakat. Fur rahim, dekat sinilah ada idgham bila gunnah, masuk tanpa dengung. Rahim ini disebut dengan mad arid lis sukun, panjang dia 456 246. Maksudnya panjang dia 246. Okey. Okey, Puan Dina, terima kasih. Waalaikumsalam. Puan Humairah, maaf Ustaz, saya nak bertanya qalqalah akbar macam mana Ustaz? Puan Faridah, suara Ustaz jelas. Qalqalah akbar. Okey. Kejap puan ya, kita ni dulu idgham bila gunnah, nanti saya jelaskan sedikit tentang qalqalah. Jadi saya ulang sekali lagi, idgham bila gunnah itu masuk tanpa dengung, huruf dia ada dua, lam dengan ra. Cara baca faman lam yajid menjadi famal lam yajid. Famal lam yajid. Raufun rahim menjadi raufur rahim. Raufur rahim. Okey, kerana Puan Humairah bertanya tentang qalqalah akbar. Okey, saya masuk sedikit tentang qalqalah. Ini bab qalqalah. Qalqalah itu ada 3. Yang pertama adalah qalqalah sughra, yang kedua qalqalah kubra, yang ketiga adalah qalqalah akbar. Okey, qalqalah sughra ialah qalqalah yang kecil. Sughra maksudnya kecil. Hurufnya berlaku di pertengahan perkataan. Contoh, qablikum. Sebelum itu saya terangkan bahawasanya qalqalah bermaksud melantun ataupun lantunan. Okey, qalqalah maksudnya ialah melantun ataupun lantunan. Huruf qalqalah ada 5. Baju di toko, ba jim dal qa qaf, ataupun baju dan koto. Okey. Lepas tu qalqalah yang pertama, qalqalah sughra. Qalqalah sughra ini huruf qalqalah berada di tengah. Contoh, qablikum. Qablikum berada di tengah dan dia bertanda mati. Yang kedua, qalqalah kubra. Kubra maksudnya besar. Terjadi ketika waqaf ataupun di hujung ayat. Contoh, al-buruj. Buruji bila waqaf menjadi buruj. Contoh lagi yang selalu kita baca, qul huwallahu ahad. Ahadun jadi ahad. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Tu qalqalah kubra. Tapi kalau lam yalid wa lam yulad, yalid qalqalah sughra, yulad qalqalah kubra.
Okey, seterusnya ialah yang keempat, yang ketiga qalqalah akbar. Ini yang ditanyakan, apa itu qalqalah akbar? Akbar itu maksudnya paling besar. Allahu akbar, Allah Maha besar. Tapi kalau ini akbar itu isim tafdil yang menyatakan lebih. Contoh ajmal, lebih cantik. Ahsan, lebih handsome. Akbar, lebih besar ataupun maha besar. Kalau Allah Maha besar. Jadi yang membezakan qalqalah akbar dengan kubra, sama-sama waqaf, sama-sama di ujung ayat, tetapi kalau akbar ada tanda sabdu. Sekali lagi saya katakan, bila akbar ada tanda sabdu. Contoh pada ayat surat Al-Masad. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Wataba kemudian dia sabdu. Jadi watab ada sabdu, jadi kita berhenti sekejap. Watab, jangan tabbat yada abi lahabi wa tab. Salah. Kalau kita baca watab, salah. Tapi yang betul watab. Saya baca, kemudian puan-puan ikut. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Silakan. Ya, betul puan-puan. Kat rumah saya yakin tuan baca betul. Jadi bukan bukan watab, tapi watab. Watab. Contoh lagi, haqqun. Jadi ketika qalqalah kubra, jadi akbar menjadi haqq. Watawasaw bil haqq. Jangan watawasaw bil haqq, salah, tapi watawasaw bil haqq. Jadi qalqalah akbar itu berada di ujung atau waqaf, tetapi ada sabdu. Kalau kubra tidak ada sabdu. Okey tuan-tuan, puan-puan, itu sedikit keterangan tentang qalqalah dan qalqalah akbar. Kalau tuan-tuan, puan-puan faham, sila komen faham. Dan saya akan lanjutkan kita kembali kepada idgham bila hunnah. Okey. Puan Aldayana, ra tu tebal ke tipis ustaz? Ra yang mana puan Ra'u Furrahim ke yang ni? Ra'ufur rahim. Ra ini adalah ra dibaca tafkhim ataupun tebal. Sebab sebelum ra berbaris depan. Jadi ra itu dibaca tebal. Tapi tebal bukan berarti dengung, tidak dengung ya. Dia hanya dibaca tebal sahaja. Okey tuan-tuan, puan-puan semua. Kalau tuan-tuan faham, alhamdulillah. Kalau tidak faham, boleh tulis ke ruang komen, nanti saya akan ulang sekali lagi. Tuan-tuan puan-puan yang ingin menyertai kelas Alwan, silakan klik link yang ada di ruang komen untuk link pendaftaran kelas. Jadi tuan-tuan yang ingin mengikuti kelas Alwan secara resmi yang kita berpandukan kepada 3T, tajwid, talaqi dan tadabbur, sila klik ruang klik pendaftaran yang ada di ruang komen. Okey. Furrahim itu puan ada furrahim, ra itu tebal. Raufur rahim, dia ra itu dibaca tebal, tetapi tidak dengung, bukan raufur rahim, salah. Tapi yang betul Raufur Rahim. Ra tetap dibaca tebal, dibaca tafkhim. Okey, idgham bila hunnah. Jadi kita bagi contoh idgham bila hunnah. Okey, kat sini ada contoh idgham bila hunnah. Ya, contoh idgham bila hunnah. Non mati ataupun tanwin. Yang pertama ialah huruf ra. Kita tengok contoh ra. Tanwin bertemu dengan huruf ra.
Tawwaban rahima. Bunyi asal. Tawwaban rahima. Jadi ban rahima. Ban ini ada tanwin ra bertemu dengan ra. Jadi kerana ra huruf idgham bila gunnah dan tanwin kena baca jelas. Jadi tuan-tuan kita baca dia masuk. Bila masuk menjadi Tawwabar rahima. Saya ulang. Tawwabar rahima. Tawwabar rahima. Ya, barrahima. Kalau ada yang tanya lagi, ra ini tebal ke tipis, Ustaz? Ra ini dibaca tafkhim. Tafkhim itu maksudnya tebal. Tawwabar rahima. Tawwa. Wah, ni mad apa? Ya, betul tuan. Mad asli. Wa mad asli baris atas bertemu dengan alif adalah mad asli. Bar tanwin bertemu dengan ra, idgham bila gunnah. Rahi baris bawah bertemu dengan ya, mad asli. Ma berhenti disebut dengan mad iwad. Saya baca sekali lagi, kemudian tuan-tuan dan puan-puan di rumah ikut baca. Bismillahirrahmanirrahim. Tawwabar rahima. Sekali lagi. Tawwabar rahima. Silakan tuan-tuan puan-puan baca. Ya, betul jawapannya. Mantap. Mantap betul tuan. Ya. Saya yakin jawapan bacaan tuan-tuan kat rumah betul kerana mengikut yang saya baca. Jadi Tawwabar rahima. Itu contoh tanwin. Tanwin bertemu dengan huruf ra. Disebut dengan idgham bila gunnah. Masuk tanpa dengung. Okey, contoh yang nun mati bertemu dengan ra. Contoh nun mati bertemu dengan ra. Min rahmati. Saya ulang. Min rahmati. Bunyi asal. Nun mati baik bunyi min rahmati. Tetapi kerana ada hukum idgham bila gunnah, nun mati bertemu dengan ra, maka nun ini hilang dari mi masuk kepada ra. Jadi mir rahmati. Ni tanya, mir ra ni tebal ke tipis? Untuk kali ini ra bersifat tipis, disebut dengan tarqiq. Mir rahmati. Bukan mir rahmati, salah. Tapi mir rahmati. Mir tak boleh, mir rahmati itu dengung. Ataupun min rahmati, salah, itu jelas. Tapi yang betul mir rahmati, baru idgham bila gunnah, masuk tanpa dengung. Saya baca, kemudian tuan-tuan puan-puan dekat rumah ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Mir rahmati. Sekali lagi. Mir rahmati. Silakan tuan-tuan. Alhamdulillah, bacaan mantap betul. Mir rahmati. Mir idgham bila gunnah, ra dibaca tarqiq, ra ha dimatikan, dan ra ni ha adalah sifatnya adalah huruf yang berasal dari halqum dan dia berada di tengah jadi lembut. Rah bukan rah tapi ataupun rah tapi rah ataupun ha pedas. Mir rahmati. Ti ini panjang dia 2 harakat. Ini disebut dengan mad asli. Dan yang ia ini tidak ada titik, ini disebut dengan alif layyinah ataupun alif maqsurah. Kalau dalam bahasa Arab disebut dengan alif maqsurah, kalau dalam ilmu tajwid disebut dengan alif layyinah. Alif layyinah itu maksudnya alif yang lembut, sebab dia boleh menjadi ya, boleh menjadi alif. Okey, itu tadi contoh ra, nun mati bertemu dengan ra ataupun nun mati bertemu tanwin bertemu dengan ra.
Okey, tuan-tuan, puan-puan, faham? Kalau faham, silakan tulis komen faham. Kemudian kita sambung kepada contoh non mati atau tanwin bertemu dengan lam. Tapi sebelum itu, kalau tuan-tuan faham, sila komen faham dahulu. Dan sekali lagi saya ingatkan, kalau tuan-tuan puan-puan yang ingin menyertai kelas baru mengaji bersama Alwan, boleh klik link di ruang komen. Okay, silakan tuan-tuan komen faham kalau betul-betul faham. Kalau belum faham, saya akan ulang lagi. Okay, sekejap puan ya. Nak minum kejap. Alhamdulillah. Maaf, saya tadi minum sekejap. Dahaga. Okey, alhamdulillah. Kalau tuan-tuan dan puan-puan faham, kita sambung kepada seterusnya, yakni contoh non mati ataupun tanwin bertemu dengan lam. Saya ulang sekali lagi. Contoh non mati ataupun tanwin bertemu dengan lam. Jadi non mati atau tanwin bertemu dengan lam, contohnya ialah dekat sini, bimu'minin lana. Bimu'minin lana. Ini bunyi asal dia. Tetapi dikarenakan ada tanwin bertemu dengan lam, jadi masuk tanpa dengung, kemudian masuk, kemudian tanpa dengung. Jadi bacaannya bimu'minil lana. Minil lana. Kalau tuan-tuan baca bimu'minil lana, salah. Sebab ada sabdu. Ada dengung, dia tak ada dengung. Jadi bimu'minil lana. Saya ulang. Bimu'minil lana. Minil lana. Kalau tuan-tuan baca bimu'minin lana, jelas salah. Ataupun dengung bimu'minil lana, salah. Yang betul bimu'minil lana, minil lana, masuk tanpa dengung. Saya baca, kemudian tuan-tuan ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Bimu'minil lana. Sekali lagi. Bimu'minil lana. Silakan tuan-tuan, puan-puan. Mantap. Alhamdulillah, bacaannya bagus. Bimu'minil lana. Betul tuan-tuan, puan-puan. Okey, itu contoh non mati atau itu tanwin bertemu dengan lam. Sekarang kita contoh non mati bertemu dengan lam. Yubayyin lana. Yubayyin nun mati bertemu dengan lam. Asal dia yubayyin lana. Okey. Yubayyin lana, nun mati bertemu dengan lam. Tetapi kita masuk menjadi yubayyin lana. Yubayyin lana. Itu yang betul. Tetapi kalau kita baca dengung, yubayyin lana, salah. Atau kita baca jelas, yubayyin lana, salah. Yang betul yubayyin lana. Yubayyin lana. Saya baca, puan-puan kat rumah sila ikut. Yubayyin lana. Sekali lagi, yubayyin lana. Silakan tuan-tuan.
Alhamdulillah, mantap, bacaannya betul. Saya yakin betul, walaupun saya tak boleh dengar, tapi saya yakin betul sebab tuan-tuan dan puan-puan membaca ikut seperti apa yang saya baca. Terima kasih puan-puan. Alhamdulillah. Okey, kerana contoh idgham bila gunnah sudah kita pelajari, sudah kita baca. Sekarang kita masuk yang kedua. Jadi yang pertama, sistem Alwani yang pertama ialah mengaji bersama awan, tajwid. Dan ini tadi kita belajar tentang tajwid. Tajwid tadi belajar tentang apa? Tentang idgham bila gunnah. Bila idgham bila gunnah sudah, kita dah jelas dan insya-Allah sudah faham. Maka sekarang kita tadabbur dan kemudian talaqi. Dan untuk tadabbur, kita mengambil surah Al-Ma'un. Tuan-tuan, puan-puan, hafal surah Al-Ma'un? Ini ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Ini surah Al-Ma'un. Jadi surah Al-Ma'un ini adalah surah Al-Ma'un, surah yang ke-107. Sekali lagi saya katakan bahawasanya surah dalam Al-Quran itu ada 100 berapa tuan-tuan puan-puan? Ada 114. 114. Dan surah Al-Ma'un adalah surah yang ke-107. Surat ini diturunkan di Makkiyah. Di Makkiyah ini maksudnya diturunkan di Mekah. Karena Al-Quran diturunkan hanya ada di 2 tempat. Tidak ada di Indonesia, tidak ada di Malaysia. Tetapi yang ada adalah di Mekah ataupun di Madinah. Jadi kalau di Malaysia ada Nabi, berarti itu Nabi palsu. Dekat Indonesia ada Nabi, itu Nabi palsu. Karena Nabi yang terakhir adalah Nabi Muhammad dan diturunkan di Mekah. Dan waktu itu beliau banyak mendapat wahyu ketika berada di Mekah dan di Madinah. Jadi tidak ada surah yang diturunkan selain Mekah dan Madinah. Okey, jadi surah itu diturunkan di Makkiyah ataupun Mekah. Dan surah ini terdiri dari 7 ayat. Dia pendek saja, 7 ayat. Isi kandungannya ialah ancaman kepada mereka yang mendustakan agama. Jadi isi kandungannya ialah surah Al-Ma'un ini mereka yang mendustakan agama. Mendustakan agama tu macam mana? Nanti kita terangkan. Lepas tu menghardik anak yatim. Anak yatim ini adalah anak yang sangat disayang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi anak yatim ini tidak boleh dihardik, apalagi sampai dipukul. Dihardik ini dalam bahasanya ialah dimarah. Memang selalunya anak yatim ini betul-betul menguji iman ataupun betul-betul menguji sabar. Dulu cerita sikit ketika saya berada di sekolah pondok dulu dekat Indonesia, itu ada anak yatim, kawan anak yatim, tapi betul-betul dahsyat jahatnya. Jahatnya itu melebihi anak biasa. Tetapi kita tahu, kita tak berani walaupun dia kawan, kerana dia anak yatim. Kita walaupun dia jahat, kita masih respect kat dia sebab dia anak yatim. Selalu anak yatim itu memang betul-betul menguji Allah. Tetapi kalau kita menguji Allah, menguji iman. Tapi kalau betul-betul kita boleh menahannya, insya-Allah kita akan mendapat pahala. Yang kedua, tidak menolong orang miskin. Isi kandungnya tidak menolong orang miskin. Orang miskin tidak ditolong. Lepas tu riak dalam solat. Riak ini adalah suka menunjuk-nunjuk dalam solat, ataupun suka memamerkan, pamer dalam solat. Maksudnya pamer ni selalunya adalah orang munafik. Waktu itu orang munafik, dia bila ada kawan datang ataupun ada tetamu ataupun di masjid, dia solat seolah-olah khusyuk betul. Padahal kalau di rumah pun tak solat, ataupun di rumah solat daripada tidak aja. Tapi kalau depan orang, dia nak tunjuk dia betul-betul taat. Lepas tu enggan menolong dengan barang-barang yang berguna. Walaupun dia ada barang-barang yang berguna, tapi menolong dengan barang-barang yang tak guna. Padahal barang itu banyak yang berguna, tapi tidak mau menolong dengan barang yang berguna. Karena surah Al-Ma'un ini sendiri bermaksud ialah barang yang berguna. Okey, asbabun nuzul. Sebab turunnya surah Al-Ma'un. Apa sebabnya? Kisah yang diriwayatkan oleh Ibnu Muzir, orang-orang munafik suka memperlihatkan ibadah mereka. Jadi mereka ini suka menunjuk-nunjuk ibadah mereka.
memperlihatkan zikir. Bila di depan orang dia berzikir, bila di depan orang ramai dia solat seolah-olah dialah yang paling khusyuk. Bersedekah ditunjuk-tunjukkan, setiap perbuatan baik itu ditunjuk-tunjukkan. Jadi ini orang munafik pada waktu itu asbabun nuzul suka menunjukkan dan memperlihatkan ibadah mereka di hadapan orang lain supaya mereka lah yang dianggap sebagai muslim yang taat. Ini sifat orang munafik. Pada zaman dulu mereka ini menunjukkan ibadah mereka ketika di depan umum di masjid, mereka nampak seolah-olah mereka lah yang paling khusyuk beribadah supaya orang-orang melihat mereka yang paling taat beribadah. Padahal munafik ini adalah orang yang munafik ini orang alamatul munafik ada 3. Yang pertama, bila dia berkata dia berdusta, bila berkata dia bohong, bila berjanji dia dusta, bila diberi amanah dia khianat. Dan orang-orang munafik inilah salah satu penyebab kekalahan perang di zaman Nabi Muhammad SAW. Jadi surah Al-Ma'un ini intinya ialah banyak menceritakan tentang sifat riak orang-orang munafik dan sifat orang yang suka menghadik anak yatim, tidak suka menolong orang miskin, ataupun orang yang suka menunjuk duduk dalam beribadah. Ini asbabun nuzul ataupun sedikit tadabbur tentang surah Al-Ma'un. Okey tuan-tuan, puan-puan, faham tentang surah Al-Ma'un? Jadi paling tak ketika orang tanya surah Al-Ma'un tu apa maksud surah Al-Ma'un, apa asbabun nuzulnya, kita boleh tahu. Kita tahu sedikit banyak tentang asbabun nuzul surah Al-Ma'un. Jadi kita bukan hanya hafal dan kita tahu maksud surah itu, dan kita tahu asbabun nuzul dan tahu isi kandungan surah Al-Ma'un. Jika tuan-tuan dan puan-puan faham dengan sedikit huraian surah Al-Ma'un ini, silakan komen faham. Okey, sekali lagi saya ingatkan tuan-tuan puan-puan yang ingin menyertai kelas baru, sila klik link yang ada di bawah komen. Okay, tuan-tuan ya, saya harap tuan-tuan dan puan-puan faham dengan asbabun nuzul ataupun tentang tadabbur sedikit surah Al-Ma'un. Jadi ingat, anak yatim itu perlu dijaga. Walaupun ada anak yatim yang jahat apapun, perlu dijaga karena dia adalah anak yang disayang oleh Nabi Muhammad SAW. Dan bahkan Nabi sanggup menikahi ibu-ibu mereka demi untuk menolong anak yatim itu. Okey, alhamdulillah, kita lanjut kepada bacaan surah Al-Ma'un. Kerana kita sudah tajwid, kita sudah tadabbur, sekarang kita masuk kepada surah Al-Ma'un. Okey, saya bacakan, kemudian tuan-tuan dekat rumah ikut. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din. Saya ulang sekali lagi, kemudian tuan-tuan ikut. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din. Silakan. Alhamdulillah, mantap bacaan tuan-tuan, betul. Kerana saya tahu tuan-tuan mengikut apa yang saya baca. InsyaAllah betul. Ara'aita, dalam perkataan ara'aita ada bunyi aita. Bacaan ini disebut dengan bacaan lin. Ara'aita, bacaan lin. Bukan maklin ya, tetapi bacaan lin. Ara'aita allazi, zi maharuk za. Zi, lidah berada, ujung lidah berada di antara gigi depan, di tengah-tengah ataupun di antara gigi depan, atas dan bawah. Jadi ara'aital ladzi, zi, bukan ara'aital ladzi, tapi ara'aital ladzi. Yu'zi panjang 2 harakat, disebut dengan mad asli.
Ara'aita allazi yukazzi. Ni kena baca bukan dengung, dia kena tahan ataupun sabdu. Yukazzi. Ara'aita allazi yukazzibu biddin. Yukazzibu biddin. Biddin. Dal. Makhraj dal daripada mana tuan? Puan-puan, makhraj dal daripada mana dal? Dal makhrajnya berasal daripada al-lisan. Lidah berada di ujung lidah berada di atas gigi depan. Dal maksudnya ujung lidah berada di atas gigi depan. Yukadzibu biddin. Biddin. Ad-din disebut dengan alif lam samsiyah. Alif lam syamsiyah. Kenapa alif lam samsiyah? Sebab dal termasuk huruf samsiyah, dan setelah lam pada huruf dal iaitu ada tanda sabdu, maka disebut dengan alif lam syamsiyah. Biddin. Din itu adalah mad arid lis sukun. Mad arid lis sukun panjang berapa tuan-tuan? Puan-puan, berapa panjang mad arid lis sukun? Mad arid lis sukun panjang dia ialah, panjang mad arid lis sukun adalah 2, 4 ataupun 6. Jadi tuan-tuan, puan-puan boleh baca 2. Ara'aita allazi yukazzibu biddin. Yukazzibu biddin. Ataupun yukazzibu biddin. Jadi boleh 2, 4 dan 6. Seperti yang Puan Khumairah jawab 2 harkat. Betul 2 harkat. 4 harkat pun betul. 6 harkat pun betul. Okey, ayat kedua. فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ. فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ. Yad'ul, karena ain makhrajnya berada di halqum bagian tengah. Yad'ul yatim. فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ. Yatim. Okey, saya baca kemudian tuan-tuan dekat rumah ikut, puan-puan. Bismillahirrahmanirrahim. فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ. Silakan. Alhamdulillah, jawapan tuan-tuan, bacaan tuan-tuan betul. Mantap. Mantap puan-puan. Fazzalikal ladzi yad'ul yatim. Faza mad asli. Fadzalikal ladzi mad asli. Yadu masuk ke halqum sedikit kerana bagian tengah. Yad'ul yatim. Al yatim alif lam qamariyah. Kenapa alif lam qamariyah? Kerana lam ada pada bacaan dan ada pada tulisan, dan ada tanda mati. Yad'ul al yatim. Al yatim macam tu. Yatim itu adalah bacaan mad arid lis sukun. Macam tu. Okey, seterusnya ayat yang ketiga. ولا يحض على طعام المسكين. ولا يحض Dot, ingat makhraj dot. Lidah berada di gigi geraham di antara kanan dan kiri. Yahuddu. Boleh sini du ataupun sini du. Tapi depan tak boleh. Depan du salah.
ولا يحض على طعام المسكين. Saya ulang sekali lagi. ولا يحض على طعام المسكين. Miskin. Saya ulang sekali lagi, kemudian tuan-tuan, puan-puan kat rumah boleh ikut. ولا يحض على طعام المسكين. Silakan. 1, 2, 3. Okey. Bacaannya bagus. Mantap, mantap betul, mantul. Jadi wala yahud, wala mat asli, yahud, khud kat sini lidah ataupun kat sini. Wala yahuddu ala mat asli, ta'a mat asli, mil miskin. Al miskin alif lam qamariyah, miskin kin mat arid lisukun. Seterusnya fawailul lil musallin, fawailul lil musallin, fawailul, wailul. Saya ikut, saya baca sekali lagi, puan-puan baca. Fawailul lil musallin. 1, 2, 3. Ya, alhamdulillah, mantap, mantap betul, bacaannya betul. Fawailul lil musallin. Fawailul, wailul itu adalah bacaan lin ataupun lembut. Lul, lul tanwin bertemu dengan lam. Ini tadi yang kita baru belajar, yakni idgham bila gunnah. Sekali lagi saya ulang, idgham bila gunnah. Fawailul lil musallin, lil musallin, musallin mat arid lisukun. Okey, kita habiskan ayat ni. Allazina hum an salatihim sahun. Allazina hum an salatihim sahun. Okey, tuan-tuan, saya baca sekali lagi, tuan-tuan ikut. Allazina hum an salatihim sahun. 1, 2, 3. Alhamdulillah, betul. Allazina hum, allazi, zima asli. Allazi ini ada dua perbezaan. Ada yang mengatakan alif lam samsiah, tetapi ada yang mengatakan bukan alif lam samsiah. Kenapa yang mengatakan alif lam samsiah? Kerana ada al. Tapi yang mengatakan bukan, karena lam sabdu bukan di atas, bukan di huruf setelah lam, tetapi di lam. Jadi dia bukan alif lam samsiah, tapi semuanya betul. Jadi allazi, kalau saya lebih kepada allazi itu isim mausul. Allazina, zina, zi ma asli, hum an, hum mim mati bertemu dengan ain adalah izhar halqi. An itu bukan an, tapi bacanya an. Lidah tidak sampai kepada tekak. Ujung lidah tidak sampai kepada langit-langit atas. Kalau an sampai, dia tergantung, dia sembunyikan. Jadi kemudian berserta dengung, itu disebut dengan ifa hakiki. Solat ma asli, solatihim, him itu izhar syafawi jelas. Sahun sama asli, hun ma'arili sukun. Okey, seterusnya. Allazina hum yura'un. Sekali lagi. Allazina hum yura'un.
Okey, saya baca sekali lagi, tuan-tuan ikut. Allazina hum yura'un. 1, 2, 3. Alhamdulillah, mantap. Saya yakin tuan-tuan baca betul kerana mengikut bacaan yang saya bacakan tadi. Allazi, zi, ma'asli, nahum, hum, izhar syafawi, baca jelas, yura, panjang dia 4, 5, 6, disebut dengan mad wajib. Kenapa mad wajib? Kerana dia dalam satu perkataan, yura'un. Jadi tak boleh berhenti yura je, tak boleh. Dia kena yura'un, kena un. Ra mad wajib, un mad arid lis sukun. Okey, ayat last. Wa yamna'unal ma'un. Wa yamna'unal ma'un. Sekali lagi saya ulang, tuan-tuan puan-puan ikut. Wa yamna'unal ma'un. 1, 2, 3. Ya, mantap. Bacaan tuan-tuan betul. Wa yamna'u, bacaan betul. Alhamdulillah. Yakni wa yamna'u. Wayam dibaca jelas, mim mati bertemu dengan nun. Izhar syafawi, bacaan jelas. Wa yamna'u, dibaca 2 harakat, disebut dengan mad asli. Nal ma'un, al ma'un, alif lam qamariyah, ma'un mad arid lis sukun. Okey tuan-tuan, untuk kelas kita pada hari ini cukup sampai di sini. Sebelum saya akhiri, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan, puan-puan yang sudah mengikuti live kelas saya ini. Semoga apa yang kita belajar pada hari ini mendapat berkah serta menjadi ilmu yang bermanfaat dan menjadikan salah satu amalan yang menyebabkan kita masuk ke surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Allahumma amin. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada tuan-tuan dan puan-puan semuanya. Dan saya ingatkan tuan-tuan puan-puan sekali lagi, siapa yang ingin mengikuti kelas mengaji bersama Alwan, yakni dengan sistem 3D, 3T, tajwid, talaqi, tadabbur dan talaki, sila tekan link yang ada di ruang komen. Dan sebelum saya mengakhiri, saya tanya kepada tuan-tuan dan puan-puan, apakah tuan-tuan faham dengan apa yang saya ajar hari ini? Jika faham, sila komen faham. Syukran Puan Humairah Azizah, syukran Ustaz, syukran juga Afwan, jazakumullah khairan kasiran. Okey tuan-tuan, puan-puan, terima kasih. Kita akhiri dengan membaca doa. Saya bacakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka ta'ala qul sahabati rasulil ajma'in. Allahumma ja'alna hadhihi jam'atan marhuman wa tafarruqan ba'daha min ba'di min tafruqil ma'suma wa atina rizqan halalan tayyiban wa atina ilman manfa'atan fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.